Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hai kawan-kawan, kita berjumpa lagi dari Batu Pahat. Hari ini aku berada di rumah miras aku di sekitar Batu Pahat. Cerita dia tak ingat nama kampung ni. Hari ni dia nak bawa aku pergi tukar baket. Nak pergi tukar baket lah dekat Sungai Kelat. Baket apa weh? Baket mini excavator, baket standard. So kita bawa balik nanti baket 3 kaki. Nama dia orang panggil baket cuci. Yang kita hantar di baket standard untuk kaki baring. Perjalanan ni mengambil masa lebih kurang setengah jam. Lepak-lepak sembang-sembang ngedai ijat ni kan. Akhirnya sampai juga dekat sebuah kampung. Katanya dah masuk daerah Muar ni sini. Oh, dia dah Muar lah Ya, dah sampai Muar. Mesin kau kat dalam lagi tak? Okay. Ada kat dalam kan. Baik. Okey geng, sekarang ni aku dah berada dekat lokasi jentera Miat Construction, di mana dia sedang melakukan kerja-kerja membersihkan kebun. Lepas ni katanya diorang nak buat kerja menggali parit, sebab tu tukar baket. Jom kita tengok apa proses dia. Langkah pertama, mereka akan membawa keluar baket baru yang hendak ditukar. Kerja-kerja dijalankan dengan penuh berhati-hati kerana ditakuti berlaku kemalangan. Nanti kena Buka baket. Lagi. Jalan. Langkah seterusnya, mereka akan membuka skru shaft dengan menggunakan cordless dan spana. Kerja-kerja pemasangan dilakukan dengan teliti kerana terdapat bush dan seal. Selesai kerja pemasangan, grease akan diletakkan pada sendi-sendi berikut. Korang nak tahu apa kau jumpa kat sini? Ini dia jentera. Motor pun bukan, kereta pun bukan, lori pun bukan. Kenderaan ini diubah suai menjadi sebuah jentera untuk mengangkut barang yang digunakan dalam sektor pertanian di kawasan kampung. Memang kreatif, bukan kaleng-kaleng. Bukan semua orang boleh buat benda-benda macam ni. Perlu idea dan kreativiti yang tinggi. Terima kasih kepada Miat Construction yang berkongsi cara pertukaran baket excavator. Sampai jumpa lagi. Terima kasih. Bye-bye.